Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hai. Ini mau apa tadi, Nak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Alimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Yang boleh buka kamera, tuan Ustaz. Okey, yang boleh buka kamera. Tolong buka. Yang tak boleh, tak apa. Okey, jadi untuk hari ni, untuk petang ni, kita akan belajar subjek Jawi. Okey. Subjek apa? Dengar tak suara Mak Lima? Jawi. Dengar kan? Okey. Boleh Mak Lima teruskan? Dengar. Okey. Apa syarat kelas Mak Lima? Ya. Ha. Okey. Jadi boleh baca doa sebelum belajar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'alaina hikmataka wansur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amin. Okey. Okay, dah buka buku belum? Sudah. Ha. Dah sedia ke yang lain? Siapa belum sedia? Dah. Ya. Ya, ya, maklumat buka ni kejap. Buku teks. Okey, boleh buka muka surat berapa? 42. Yang baru masuk, boleh buka muka surat 42. Dah sedia belum? Dah. Okey. Dah. Dah. Okey, kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Tajuk kita untuk petang ni adalah imbuhan awalan peng dan meng dengan bunyi apa? Bunyi apa? Bunyi A. Bunyi A. Bunyi A, A pada suku kata tertutup. Eh, Malma dah ajar belum ni ni? Muka surat berapa yang Alimah cakap? Tak dengar. Muka surat 42. Okey. Okey, dengar tak? Assalamualaikum, Alimah. Waalaikumsalam. Okey, dengar tak? Ya, jelas.
Kita teruskan tajuk petani imbuhan awalan Peng. Maklumah rasa maklumah dah ajar kan yang ni kan? Betul. Ah, siapa ingat lagi? Saya. Ah, Ilyas eh? Yo. Ah, Ilyas terang sikit. Hmm? Terang sikit apa yang maklumah dah ajar. Apa dia imbuhan awalan ni? Okey, cepat. Apa dia imbuhan awalan? Ah, Ilyas. Okey, imbuhan awalan Peng dan Meng ni adalah huruf alif. Awal kata dasar yang berbunyi A. A. Dalam suku kata tertutup, apabila menerima awalan Peng dan Meng, hendaklah digugurkan. Okey, contohnya adalah Mari Mang, ke surat mana? Buka surat 42. Okey, kita ulang baliklah sebab ramai tak ingat kan. Okey, contohnya Peng Meng. Okey. Kata dasar dia dia ada bagi 4 contoh, iaitu yang pertama ampun. Kedua ancam, ketiga angkat, keempat anjak. Ah. Okey, jadi ke sini bila dia ada kata imbuhan, okey, dia tambah imbuhan. Imbuhan apa? Maklumat cakap? Maklumat cakap apa? Jadinya kamu tengok contoh ampun dan ancam ni. Kan dia kata imbuhan dia kan peng kan? Betul tak? Betul. Okay. Jadi bila kata dasar diampun, bila dia tambah peng, jadi pengampun. Macam mana eja pengampun? Macam mana eja pengampun? Pengamimpawawawun. Sekejap. Mak Lima buat dalam tulisan Rumi jap. Pengampun. P-E. Silap. Kata asal dia. Sekejap. Ampun. Okay. Ampun ni kata asal dia. Bila dia tambah peng. Okay. Dia tambah peng. Okay. Jadi apa? Sama dengan? Sama dengan apa? Pengampun. Pengampun. Waalaikumsalam. Okey, yang baru masuk tolong buka muka surat 42. Pengampun. Pengampun. Okey, siapa yang conteng ni? Abdaziz. Jangan conteng. Okey. Dekat sini. Okey, dekat sini kita tengok kata asal dia adalah ampun. Okey, ampun. Bila dia tambah pe, jadi pengampun. Dekat mana penambahan imbuhan dia? Peng. Dekat peng. Awalan. Okey, bagus. Jadi tengok kat sini. Okey, itu contoh yang pertama. Kita tengok contoh yang kedua. Mari ambil contoh Meng lah eh. Anjak. Okey, anjak.
Ha? Apa tak dengar? Okey, dengar tak? Dengar, dengar. Ha? Dengar. Okey. Contoh Mualimah bagi anjak. Okey, kita ambil contoh anjak. Sekejap eh. Okey, anjak. Kita tengok anjak alif. Okey, kalau dalam Rumi macam mana je anjak? Apa Mualimah? Alif. Kalau Rumi macam mana kita eja anjak? A. A. N. N. J. Ja. An. Ja. G. G. A. N. J. Ja, J. Ja. Alamak. Sekejap ya. A. N. J. A. Okay. Okay. Ini kalau Rumi. Okay. Kalau kita tambah meng. Jadinya? Menanjak. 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 Okay. Anjak tu apa? Tak tahu. Apa dia menanjak? Nanti cari maksud dia. Okay. Nanti cari. Okey, jadi kat sini, ini untuk tulisan Rumi tau. Okey. Kat sini penambahan dia dekat mana? Meng. Meng. Okey, bagus. Bila kita tulis tulisan Jawi, okey. Anjak kan tadi kan? Betul tak? Macam ni kan? Betul? Kita tambah meng. Macam ni kan? Sama dengan apa? Sama dengan menganjak. Menganjak. Okey, bagus. Okey, macam ni eja dia. Okey, boleh nampak tak? Boleh. Boleh? Boleh. Boleh. Ya, ya. Okey. Kita tengok yang seterusnya. Sekejap ya. Macam mana ni Mualimah nak share ni? Pantun ni nanti kamu bacalah. Okay. Okay. Mualimah nak minta kamu eja. Okay. Nampak tak ni? Muka surat 44. Mualimah bagi masa. Nampak. Apa dia? Nampak tak? Okey, Mualimah nak kamu keluarkan kertas. Kertas A4. Okey, keluarkan kertas A4. Zuhai. Zahir, ya. Anas, keluarkan kertas A4. Mualimah nak kamu buat ni sekejap. Okey, sekejap Mualimah tulis. Kamu tolong ni Keluarkan semua kertas A4. Okey. Mualimah nak bagi latihan. Kamu kena siapkan sekejap. Yang pertama. Ya. Yeah. Okey, dah keluarkan kertas belum? Keluarkan kertas. Okey, kamu kena jawikan.
jawikan perkataan yang Mualima tulis dekat depan ni. Jangan conteng. Okay, buat ni, buat ni. Mengamuk. Buat tukarkan kepada Jawi. Okay, Malima bagi masa 10 minit. Alah. Tak ada ala-ala. Buat cepat. Ini latihan pengatur. Mengamuk. Mengantuk. Okay, cepat. Semua kena buat. Sampai nombor berapa, Mak Anima? Sampai Mak Anima berhenti tulis ni. Boleh dalam bahasa Melayu dengan Jawi ke? Ikut kamu. Nak terus Jawi boleh. Melayu sahaja pun boleh. Buat ya, Mak Anima bagi masa. Boleh? Boleh. Boleh. Okay. Semua pandai kan? Boleh tak? Okay, buat dulu. Malima bagi sampai pukul 3. Okay? Buat dulu. Zuhair, buat Zuhair. Jangan termenung. Buat. Okay, Abdul Aziz, kenapa? Kenapa Abdul Aziz? Buat dalam kertas ataupun buku tulis eh. Okay, buat. Pukul 3 kita bincang. Mengabaikan ke tempat tu? Ustazah? Ya. Ya. Mengabaikan dekat bawah. Mengabaikan. Okay. Mengabaikan. Buat-buat. Dah siap, Mualima. Dah siap kejap eh. Waalaikumsalam. Okay, dah. Jangan bercakap. Buat pukul 3 kita bincang. Sen. Dah siap. Dah siap. Dah siap. Okey, dah ke? Dah. Thank you.
Okey dah. Hello. Siapa boleh siap? Dah siap. Saya boleh siap, Marima. Siap. Okey. Siapa boleh siap lagi? Siap. Okey, seminit lagi. Lepas lagi. Yang dah siap, tolong semak balik ejaan. Suhail dah siap? Siap. Dah. Okey, sekejap. Okey. Malam padam eh? Okey. Okey. Okey, yang pertama. Malima nak Ali Farhan. Ha? Macam mana Eja mengamuk? Mim yang Mim wokok. Mim? Mim yang Mim yang Mim wokok. Ya ke Mim yang Mim yang Kita belajar tajuk apa sekarang? Meng dan peng. Jadi macam mana Eja? Mim nga mim wokok. Okey. Nama balik. Mim nga wow mim nga mim wokok. Mana je? Mim? Nga? Mim? Wokok. Mim nga? Lepas tu? Mim? Mim nga? Mim?
Ni baru meng. Amuk macam mana amuk? Alif. Alif. Lepas tu? Mim, waw, kof. Mim, waw? Kof. Kof. Okey, kita tengok dulu. Okey. Yang kedua, Mualimana Zakwan Haris. Pengatur. Zakwan Haris. Pengatur. Zakwan Haris ada tak? Memang izinkan lagi tandas. Okey. Zakwan Haris ada tak? Ada. Ada. Ah, mana dia? Dia tak boleh buka mic. Oh, ha, lupa pula Mualimah. Okey, tak apa. Mualimah nak. Anas lah. Anas. Mualimah minta maaf. Tadi saya pergi luar internet. Tak apa, tak apa. Anas? Ya. Ya. Ha. Yang kedua. Pengatur. Pengatur kan? Ya. Pak, Nga, Alif, Tawara. Pak? Pak, Nga, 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 Alif, Alif, Nga, Alif, Sa, Sa, Ta, Ta, Wow, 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 Ro, Ro. Okay. Yang ketiga, Ilyas. A, Nga, Alif, Sa, Waw, Ha. Ya. A, Nga, Alif. A, Nga, Alif. Tin wa ba nga alif ha tin wa tin wa ha ya ba nga alif sin wa wa ha. Okey, bagus. Yang terakhir Auni Aisyah ada. Okey, Auni ada. Ah, yang terakhir apa dia? Yang mana je? Okay. Mim nga. Lepas tu? Menga. Ha? Alif. Alif. Ba. Alif. Ba, alif, ya. Maaf, ayat men. Ya, kaf, nun. Okay. Okay, kita tengok. Okay, semua. Kita tengok satu persatu sebelum. Berapa minit lagi? 6 minit lagi. Okay, mengamuk. Okay, mengamuk. Macam mana eja mengamuk? Tadi mim, nga, ka, mim. Nga, alif, mim, waw, ka. Oh, okey. Tadi siapa yang buat? Alif. Ha, okey. Jawapannya betul. Okey, kita tengok nombor dua. Macam mana je pengatur? Panga, alif, tawaw, ro. Panga, alif, tawaw, ro. Okey, bagus. Ini pun betul. Kita tengok yang ketiga. Pengasuh. Macam mana dia? Pengasuh. Panga, alif.
Din. Okay, betul. Pengasuh. Yang terakhir. Mengabaikan. Inga alif ba alif. Ba alif ya kanun. Okey, bagus. Ya kanun. Jadi contoh ni dekat mana imbuhan dia? Dekat mana imbuhan dia? Dekat depan. Bang, dengan bang depan. Bye. Okey. Ha, tengok ni maklumat tanda. Okey. Ha, jadi ini tugasan, ini bukan tugasan, ni latihan kita sebelum habis kelas. Jadi sekarang Maklumah nak bagi tugasan. Kamu tolong tengok buku aktiviti. Okay. Apa? Zakun boleh dengar kan Maklumah bercakap ni kan? Okay, tengok buku aktiviti, buka buku aktiviti, buka surat. Hari tu dah buat sampai mana? Tiga enam dah buat ke? 36. Belum. 33 dah buat? 33. Dah. Okay. 33 dah. Okay, tak apa. Maklumat tak bagi homework dekat buku aktiviti. Maklumat nak kamu baca buku teks, buka surat. Ya, yeah, Malimah tengok. Kamu tolong baca buka surat 45 dengan 46, boleh? Buku teks. Okay, tak payah buat homework. Homework kamu baca sahaja. Boleh? Boleh. Kita jumpa kelas akan datang. No. Kita jumpa esok. Esok ada Jawi kan? Okay. Besok kita akan masuk tajuk baru. Jadi Maklumah harap semua dapat join lah. Okay. Kalau ada soalan boleh WhatsApp Maklumah. Boleh? Boleh. Okey, yang lain boleh baca doa sebelum belajar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka wa mahani Terima kasih, Mama. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum.